apple này. Ngô kia naman. Ngô kai tuna te kera na e. Kaya nang pulih kang jong kaya nang rami. Pulih na. Pumajil ya. Ma belo te kun rami na. Tali nga belo kia ni. Lanali belo na e. Lanali belo ah. Ikil kangi kena. Lanali na gargari na kene. Lanali na. Selambar gi em kerah kalau kau kak ini. Lanali selambar pe. Lanali. Si kena kari rahin bagi kita belo kena kari. Lanai li lang lo bagi di merat kena man belo de kene. Li kuda aja. Ada baca buah nak end de. Lanai li nak lang lalit lalit lalit. Kena nak apa pangan kita tak berkuju mana? Bagi kena. Bangku sah dah nak. Engkau macam man kena kasar de. Dua kadi sah dah bangkunya. Iya. Ada man kena ya. Oh merat kau itu bagi nak. Aku belum dang, tiku lagi belum dokin nama cerita kau aku. Jahit belo je nak ke jumi tadi. Adi merhat kena mel belo. Oh te si buat belo, lik ku dak jawab tang belo. Jumai si. Juma patek ke. Juma patek ke. Jak juma patek ke je ndre. Ima pajak ne di juma tante muti kadi. Oh bos nah ndre. Oi oi. Sebab tang biri ndre me. Oi de kena iya supir tante muti ndre. Oi. Lik je belo. Lik jumang kerie si pindo ote. Oh, kena belok belok kena tiku. Mana lid nak? Oh, tak si pindo tak. Di mana lebih hati? Aku biar aku nak perbual nak. Kurang je nak dihangan dibikin sekali aku jahi ya. Ih, kak, gua kisah pokok ini inde. Oh, emak kau tanding kulo guna. Eh, dah mina sapu kak di kak sapu kak balu balu bagi sapu dia. Ada sapu kak balu balu. Ku cuma ku akhir dan menjilat sapu. Gua lah bagai sapu. Ti mah lebih ngalah ku akap. Eh. Macam mana belum dah kena nak auto suap belum dah. Auto genus lebih kena ya. Ya. Ade, mas, kau kini yang dekat di. Zak cuma ni melon doh nak. Masa ini dah kau, masa ini dah ya. Aku biar aku nang kau ini tak cuma ni ya, gie. Tutup dah gerbang ni. Telang, ini nak etalang. Pateka, kai, cuma kangkam, cuma. Baca makan belon dulu, baci, eh baci nanti. Lah, kita kena selop. Ih, ngeri ni tapak-tapak kini nak. Lah panduri nak kene. Ih. Ngeri ni serah kini. Apa lagi dah belum dak kini ya? Eh, dah belum dak kala. Ini belum dak nak. Eh. Makaman belo ite ya buat ya. Di mai bisi le boh lebih ya ya radu tang le boh. Sapa tekan ni ya. Oh, pateka. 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 Tarah lagi ni. Oh, pateka. Jaket nandre, buat belot ke kami. Entah lo kena jume. Tapi ni kalau kahani kuju mang daya ni kui dah. Kuju makin daya nak. Oh, pateka jaket nandre, buat belot kami. Api pelak garap biasa magara pikangi. Tak kuju yang nak andai. Pateka. Ya, buat saja min ya, gelaman belot itu ya. Lo bagi ya. Kena ketahuan jawab. Oh iya, lo biar ya buat saja min ya. Makanan belo ya. Menggelaman belo itu aku kerawai nai ya. Buat saja ya. Iya. Buat saja engko. Menggulian rumah kari. Gua pinta bang ke menggulian rumah ya dulu. Abah kerja di mana? Bukan kadu na ikan nasi. Tabah ke kenang. Oh, bapak tegak. Oh, kering. Tabah ke lekap. Nadi tekes serumah ya. Ah. Kau biasa.
Kami dengan cerita telui. Biasa ya. Farah sangat buta kue. Aku bagi ini. Ada? Ya. Ada? Nak senari lah. Ada? Lo nak kesini kue kedi? Iya, iya. Ada? Ada? Ila lo kena sikap, Sikap? Lo nak kesini bagi ini, Abi. Ada? Ada? Mesti gue buta kunda. Ada? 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 Tak lama tak nak terhadap kini. Di paha kata kini yang mencilih, Pam. Terhadap ke? Oh iya, si jilin nak buat, si tuan nak buat. Si tuan nak buat tak? Nak kaya bulu belum ni melah lebih. Anda? Anda? Enggak. Enggak biasa biar aku. Ih, kau nak kari? Tak nak dia. Dah rasa dia dah lah buat. Enda. Bominya enda biasa ya. Apa dia ya? Ya ah buat ti belonda ya ene melale mencile nasi gersing ena buat ya ya makaman belo ite ya ya. Ya buat belonda ya ya. Oh, ti mah bas gunang ki mah be mesra moti sing. Ena megersing na isem gersing ena buat ya makaman belo ite ya. Ena nah megersing kelah ya. Ena nah melale bulung na em gersing ka. Ya, buat ya ya. Hei. Oh, nanti cirle enak puna anak Siapa yang buat bulung nana? Enak puna anak enak. Enak buat puna anak nanti cirle nusurkan nanti cirle nusurkan. Nusurkan nanti cirle nusurkan. Enak puna ane. Hi, kamu kau putus sebab bulu emen nanti cirle. Oh, masalah aja, masalah nanti. Rasis saya kamu rasis sih. Mak Sarah. Dua kali akan aku begini surat tawa-tawa anda. Mak Sarah. Nusurkan, nusurkan, nusurkan. Ih, lo gak belokan. Aku lo. Nusurkan, nusurkan. Nusurkan. Ih. Oh, Mak Sarah. Kalau bapak tiba belok lagi ini kan. Kriya suruh belok lagi berarti kini. Kalau nusur tiken. Ih. Acara Mak Sarah anda. Oh, Mak Sarah. Jalankan. Aku. Jalankan. Nusurkan. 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 Nusurkan, nusurkan. Uleh, uleh kila. Nusurkan. Oh, baca kunus. Oh, nak kaya maling. Nusur, nusur, nusur. Nusurkan, nusurkan. Oh, dah, oh, dah, Sarah. Jangan ada, Sarah. Jangan nak nusurkan. Lakar nusur, lakar nusur. Nusurkan. Kau lah aku dibuat anda belok. Kau lah aku dibuat anda belok. Lah kena ngata kak kena jumaku.
Cuma dia kena di loi blok kene. Man belo te kami laki baci buat. Uga make la blok kene nin kene. Ari na belo ku kak kene. Enda la blok kene, enda belo tante muti ula pagi perawai kene uga kusur na de sila. Memang payo enda cuma tante muti. Tapi wa aku kontra se ras belo ene kena ku kontra. Lo baci engkai makan anda rawai kene ye. Engkai karawai kene kusur na sila nangki. Kena kak kene senang ku belo. Kena rawat, kena uga kak kena bagi. Kusuruh deh, kusuruh. Kusuruh deh. Ula kena bagi. Ula rawat. Ula kena bagi. Ula rawat, kusuruh deh. Kusuruh deh. Engkai makan rawai. Mati ku kerban. Engkai makan rawai. Mati ku kerban. Pagi perayaan deh. Cuma kuasa nanda wong biri de lah kena kurawai beging. Enda belu kak kena ngin se misrawai kena nanda cirla. Adilah kena ku juma kami, tah kena kena di sana. Dah ibe pun juma. Dah kami kena nda nak. Uga dah kena. Lalu bung kami kena. Dah kena. Lalu bung kena laku bagi jah kak kena kurawai beging. Lalu bung kami kena nda lalap. Lali nda belu kami, man belu te kami. Man belu kena dengan si geruaria. Ekhan te kena kuaba belung galong man kau gulen rumah. Oi, egel lebuhi kami kene nde ya. Adi mak belo kene kujime, ngata kene. Roh kene ku kuyan kuas. Ba kami belo kene bapa teke. Ning kene bagi. Lebuhi kami kene nde na, eko nande sir lembah kampele nande makan man belo ite ko. Biar dengaku. Lamo eko. Lo biar eko. Lo yang merawe. Digan na pepage di lebu-lebuhi da kami. Ba cila bagi. Biar ada sir le, makan man belo nde ite. Bacilah begini, bacilah bagi kami. Makan ada kena dahi ya, nin kusapu. Dahi kami dana, lebuhi kami kena dalalap. Lah kena ngaloi, makan nangki kami. Kusuruh dan ada cirle nangki. Jok-jok nak buta aku mesti ku akak ngomong. Kurang kusur jok-jok kan, pagi ulan aja, pagi asal jok-jok kena buta ne. Kena pe, bagi kakuban. Udah pelingan ini bawa kena barangkala. Ila kai barang buku man. Untung lah kena kuadukan ni. Kampe bacing kuadukan nang kombiri kambarin da juma kuah. Dah kata nang kombiri. Sangat nang kombiri barin deh. Tang kuadu kombiri kuah. Maka tambari iya. Tambari aku mesti kak aku buta kuin deh. Tambari kena nang deh cirlen. Semburi buta kuih aku mesti kuah. Bagi aku ban kena. Ya nak. Maka tambari na. Enggak tukul lah kari aku. Lo ambil. Tukul lah bagi aku ban. Bagi aku ban. Lo baci. Lo baci di laki nang beri beru. Ula kini kari rusur salah rusur dan kene. Nah kene, ada mina mina. Iya, ando kena ku sempuri. Kene ya, tamari ya, tamari. Lo baca di laki dan di baru. Kene lah ya. Iya, kene apa bacing ya? Lang aku dek kena ling mina ku babe bagi. Ling mina ku babe. Apa ikhnya ya, ning ya? Suruh tamari ya, suruh tamari. Suruh tamari nak, suruh tamari. Apa ikhnya ya, apa ikhnya? Pagi itu kebiasaan bagi. Mungkai pakai tambah laut. Kucurinya membuta aku. Ya, masih kalau dia. Latih dengan kakak kene, gua kini. Labola tina. Saja aku bagi kena dina merawelang, lang gaya aku pun sama merawelang labus tu. Lang adila naik kena merawat dek kene. Aku li dah luahku, maka aku meremen kene. Luahku dah kapa buah naga, lo keri. Kira talong kau dah kena buah naga. Baru dah putih kibel lo. Nak kene, li dah luah kau buah naga. Ada buah naga ni. Gaulan aku, cocokin dulu buta kue. Kau sah ada perlu ada kerja berkerja. Pagi lah naik rawai kena kami naik ye. Lang ya. Pagi nunggu kena ye. Kau nunggu di tempat kami lah kam jume. Kena kinda mak sarah. Cuma biar lu kan semua ni. Iya min merat kira lah. Sebagai nak jadi na. Kau di merah kita lo kakin ya merawa kain. Kena kita merah belum kita. Serah hukum salah kakin kita nang kuna. Salah lah, tapi cara ngadu kami baci. Saja lo kaya. Adine, men panganan kene sampai bokeh. Lama kaya.
pan kene bena kene da ya. Atur entah lo kene bena ya. Entah bena belum janji ena. Belum janji ini kenapa yang belang tura? Bibit nama bapak kami Jandina. Oh, bibitnya Jandina. Udah kena yang mager. Nenda buah naga, nenda buah naga kadi he na kota Cani. Dan hari kini. Kota Cani. Belum sama kesri. Cuma kadi buat kami cuma bapak kadi, bapak Gomo. Bibit na kota Cani nari buah naga kota Cani kagine. Tadi kita harus naga sarah he mencuri roti. Mencuri juga lagi na bapak teke. Mencuri juga lagi. Jika gua berita nan tante muti, udah kena serda hindu. Langa dana. Em tak kena kena. Darah mesti serdahin kami, nanti yang tinggi kami. Menserdakan ini. Okey lah, saya ke rumah nami. Bapak anak kali gak kena. Karbul. Gua meling mana dia nanti. Bapak anak saya karbul. Lagi nak saya ji. Lagi karbul ini. Hai saya karbul nak. Karo bulek ni lah, langa blok bangke. Gua di rumah serdahin kena ke rumah kalau banyak. Gua kena ke karbul bahki. Lah bawa aku mah bahas tanah. Nanda yang tiennya memahami. Ia beloh ke KA. Merangu lah iya lah lah iya senang di pakaian karbu lah iya tu kapa. Banyak kak kira cuci nak karbu. Masa kau merawat tentu mesti dah bangku. Ege jong duda milo cede. Em kak ada kamar terah aku cuci ada kamin bejong kuda ti. Kau kak kena hamelang. Kita jong tak kena jong nelang. Emak puji Tuhan lah kena hamaja. Tapi jongkin anda ngomterak pompan dami. Enggak nak. Jongkin anda dia mungkin pompa kini. Enggak. Tapi aku cek bunga. Bukak mulai bunga-bunga jong dan ningkala. Adi musim-musim. Bunga jong kita kujuma aku nak melalui kita pencit nak kita bagi kini. Basi kaki guntarwani nak. Adi sangat lebih guntarwani. Melalui wani adi ne. Bagas dong. Telum berengih mentas kak wani arah kutah ni. Biar tak janari kangen lah kutah. Aku biarkan kujuma bagi. Cicak pagi jumat tadi kujuma nak. Cicak pagi kujuma gua kin. Jong tanda. Senin ke pagi ya. Oi. Kara bulu pengur jumat arah nak kida arah. Kita hendak. Enggak. Arah kan jumat kar bulu. Ah, dalam PT, dalam ku lonjuharkan. Oh. Insya Allah lagi. Lah kan dengan ngolih gua kini lah. Aku lah gak bawa mandat siger ya. Maka bagian ini ku. Aku gak melihe. Ega bujur ya ngoman kami belum raya. Amin lagi anggur kita resilak nanti lagi lo dah lihat bujur melalau patah ke. Lalu lo kata kaman tante muti, aku bilang tante muti ya. Lah, boleh baca aman kuban tante muti ya. Aku lagi kena merawa ya. Aku bagian lu si berikan anda ya. Oh, lu kena pemilai mela, aku lu kari bagian nama yang tiap. Oh, perutang-utang beha, ngok kanan kau belum nak kakak. Belum kalau orang dapet, si siang ni. Marah gak jadi belum gak. Bacika, ya boleh cika bagai melus ni. Iya, di patah ke bagahkin. Oh, ya bujur melala. Adon si waras ni, bagahkin belum gak dong bagah pe buat ni. Itu lo pun bagah belum gak dong. Ya, matikan. Perkayu, kain hari balik. Perkayu, kain hari. Sebelum mati kena kain hari dengan balen geng. Ulah mati kelebih, ulah mati kan. Kain ini nak nak. Oh, kujuma masing-masing. Macam itu ngolihi. Enggak dah kita, atau kujuma data. Sini cuma tanda. Oh, eh, kena sapu kena anda pergi dah kena kau kahdi. Oh, tak kita ya. Oh, tak ya. Sini cuma tanda. Ya, lah. Oh, tak kita ya. Oh, tak. Lampak kelebihan.